Okey, namanya saya bagi pihak wanita. Saya nak maklumkan bahawa alhamdulillah wanita kita bersatu padu dan kita fokus di dalam memilih pemimpin kita. Saya faham keenam calon naib presiden semua hebat belaka. Tetapi wanita memberi keutamaan kepada tiga faktor di dalam memilih naib presiden. Pertama, calon yang membawa kepada kedaulatan negara. Pada saya, saya tengok Datuk Seri Hisham selaku Menteri Pertahanan. Kita minta bahawa beliau mesti berani membawa menentukan kedaulatan negara sentiasa terjalin. Terwujud ya Datuk Seri Hisham. Kedua kepada kami yang mustahak keamanan negara. Datuk Seri Zahid Hamidi diberi kepercayaan oleh Datuk Seri Najib untuk menjaga Kementerian Dalam Negeri keamanan negara. Ketiga, kepada kami wanita yang mustahak kesejahteraan rakyat. Datuk Seri Syafiq Abdal diberi mandat oleh Datuk Seri Najib untuk menjaga kesejahteraan rakyat. Jadi kepada saya, saya kata semua enam-enam ada keistimewaan mereka, tetapi fokus wanita adalah tiga. Sesiapa yang boleh menentukan kedaulatan negara, Menteri Pertahanan mesti jaga kedaulatan negara. Keamanan negara, Menteri Dalam Negeri mesti teruskan perjuangan untuk keamanan negara. Kesejahteraan rakyat, menteri yang jaga kesejahteraan rakyat mesti ada kekuatan. Itu message yang dibawa oleh kami wanita UMNO Malaysia. Datuk Sri, which means wanita punya sokongan ni untuk maintain status quo yang ketiga-tiga itu? I'm not saying anything like that. I think, you know, what I have said is fair. Sebab apa? Kita, semua kita bertanding dalam keluarga. Kita bertanding dalam keluarga dan saya menghormati pendirian tiap-tiap perwakilan. Pada kali ini, begitu ramai sekali wakil daripada peringkat akar umbi yang akan membuat umbi. Cuma saya selaku ketua wanita, kita fokus. Kita kena ada sebab kenapa kita pilih seorang pemimpin. We must have reasons, you know, why we're choosing a leader. For wanita, very clear. For us, very important these three things. Kedaulatan negara, keamanan negara, kesejahteraan rakyat.